Turut menjadi perbualan hari ini ialah penghijrahan penjaga gol Chelsea, Petr Cech dari Chelsea ke Arsenal. Walaupun tiada pengumuman rasmi dibuat setakat ini, kedua-dua pasukan sudah bersetuju dengan bayaran £11 juta untuk penjaga gol itu. Cech, 33 tahun, hanya menduduki bangku simpanan di Chelsea, dikatakan pengganti bagi David Ospina yang mempamerkan aksi cemerlang di Copa America pagi tadi. Ada yang berasa Arsenal tidak memerlukan Cech kerana sudah mempunyai penjaga gol yang handal seperti Ospina. Namun ada yang juga merasakan Cech akan mengukuhkan barisan pertahanan terakhir gawang The Gunners. Walaupun Ospina tangkas menyelamatkan pelbagai serangan Argentina dalam suku akhir Copa America, dia gagal menyerlah semasa penentuan sepakan penalti. Persembahan Ospina bersama Colombia pagi tadi juga menyebabkan ramai yang berasa Cech bakal memanaskan bangku simpanan Arsenal.